I know. Lepas ni you dah boleh buat light stick. Light stick? Yeah. Boleh, I know, boleh, right? Boleh buat light stick. Kan? You ada supplier tak? I tak ada supplier, but I think we can make it. Oh, we can make it. Welcome to another episode Motif Trending. And guys, lately I know Aziz Harun memang tengah trending and semua netizen tengah cakap pasal dia. Pasal satu gambar ni, jap. Dia pemainkan ataupun dimainkan? I think kita kena tanya tuan empunya badan lah. Aziz Harun in the house. Hello. Tak perlu ragu, usah dibimbang, tiada seindah senyumanmu. Awak okey ke? Saya okey, sangat okey. Okey, cerita dia macam ni Aziz. Apa motif awak trending sebenarnya? Motif saya trending pun saya tak tahu. Sumpah, saya tak tahu. Sebab benda tu was so spontaneous, dia kelakar. Sebab kan gambar pasport yang saya pernah post dulu. Okay. I tak print eh. I just want to make sure orang tahu bukan I yang print yang bagi kat fans. Tapi just because gambar pasport tu, I viral. Sebab one fan post, ada gambar dekat dompet diorang. Lepas tu lagi seorang, inside joke. Dia memang inside joke between fans. I pun ada. Lepas tu, I pun quote retweet, I letak, alamak. Lepas tu, adalah account Twitter yang ambil and ingat Aziz ni tengah kantoi, benda-benda macam tu lah. No, I'm just saying like right now, dia memang tengah trend macam kita letak gambar partner kita dalam dompet. Yelah. Kan? You K-pop fan ke tak? Yes. Oh, yeah. Benda ni normal. Oh, yeah. Fans Aziz pun very K-pop like. So, diorang pun buat benda tu for me lah. I guess lah. Tapi kan, cerita dia, I know that you tak print. Okay. Tapi masalahnya bukan satu, bukan dua, tapi banyak. Betul. So, macam like everyone macam confused. Kejap. Mana satu girlfriend Aziz Harun? Tak ada pun. Tak ada pun. Diorang semua girlfriend Aziz. Oh, sweet kan? Sweet. What about boyfriend? Sebab your fam saya ada lelaki. Yang tu friend je lah. Yang tu friend. Okay, tapi ramai yang nak tahu sebenarnya kan Aziz. Are you single or... I am single. Are you looking for someone? Am I looking for someone? Actively, I'm not. But kalau benda tu dah jadi, dia jadilah. Okay, so of course kita macam like, you know, we have the type, you know. Yes, okay, I do have the least, type. Kan? Okay, siapa? Not siapa. Ciri-ciri tu. Ciri-ciri dia baik hati, ada dompet, funny lah, kelakar. Tiga-tiga tu ada kat air. Dia ada dompet tak? Ada dompet. Ada gambar air tak? Tak ada. Tak ada lagi. Belum lagi. Belum lagi. Maksudnya tak boleh jadi, right? Tak boleh jadi. Aduh. Okay, but that's one thing yang you dah viral. But of course, you ada keluarkan, you know, new song. Of course, maybe you want to share us about that. Betul, lagu LDDT. Lebih dari dirimu tahu. It's a fan song. Aziz sekarang, like 2023 last year, has been such a good year untuk Aziz. Sebab kan kita baru buat my first showcase dekat KL. So, nampak sangat relationship dengan fans tu sangat rapat. And I managed to like gain more fans lepas show tu. So, to close off hujung tahun 2023, Aziz pun release lagu LDDT, Lebih Dari Dirimu Tahu. Yang memang lagu Aziz nyanyi sebelum ni dekat live. Tapi tak pernah release officially. So, ngam pula. Lepas kita release LDDT ni, lagu untuk fans, benda fandom passport photo ni terjadi. Alhamdulillah lah, it's good lah. I know. Lepas ni you dah boleh buat light stick. Light stick? Yeah. Okay. Boleh, I know, boleh right? Buat light stick. Kan? You ada supplier tak? I tak ada supplier, but I think we can make it. Oh, we can make it. Okay, so untuk 2024, like yes. I know you dah viral pasal passport photo and then there's new song. So apa lagi like, you know, like moving forward career you untuk tahun ni? Honestly, untuk Aziz, I think it's to be more rapat dengan fans, buat more fan event. Sebab, again, back to the passport photo ni, diorang dapat pun dari Cup Sleeve event. Cup Sleeve ni konsep K-pop where they hold the event untuk artis tu, macam birthday Aziz. Diorang tak jemput pun Aziz, because it's my birthday kan? Tapi takkanlah Aziz diorang hold event, Aziz tak datang. So, you know, I came and support them. That's when diorang bagi passport photo ni dekat fan-fan yang datang. Sebagai freebie. Mana dia dapat passport photo tu? Aziz post kat Instagram, kan diorang boleh. Diorang like crop. Oh wow. Okay. So untuk 2024, apa yang you nak achieve? I nak achieve another showcase lagi ramai orang lagi besar.
more events dengan fans-fans, mm-hmm. and insyaAllah maybe a couple of merch lah. Saya rasa dah start boleh jual merch kan. Okay guys, tolong eh. Gempak je dia orang pertama tu dapat. Betul. Nanti send package kat korang. Okay, gambar pasport sekali please. Kita orang ada banyak dompet dekat sini. Okay, semua ada dompet. Semua ada dompet eh. Okay, so Aziz, maybe any last word to your fans out there? Okay, I just want to say thank you so much to all my fans. Terima kasih banyak-banyak kerana support Aziz. Aziz harap tak adalah yang terasa dengan tweet netizen yang tak baik tu, because I know niat korang memang baik, memang betul. So again, thank you so much for all the support. I love you guys to bits. Simpanlah gambar pasport tu elok-elok dalam dompet korang. Eh, mana tahu sekarang ni kan banyak tau yang macam like artis kahwin dengan fans. Oh ya? Yeah. Ha, mesti ada fan yang macam terikat sekali tu. Boleh tahu lah. Boleh tahu nanti jumpa jumpa. Boleh tahu. Okay. Okay guys, thank you so much Aziz Harun. Kita dah clearkan everything, okay. Ini bukan pasal player, dimainkan atau dipermainkan. And all the best thank for you your so career much. 2024. Thank you for watching.